Ahli Parlimen Pembangkang akan menghentikan permohonan atau rundingan dengan kerajaan bagi mendapatkan peruntukan untuk kawasan masing-masing. Ketua Whip Perikatan Nasional PN Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata ia selepas dua kali pertemuan dengan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof bagi membincangkan isu itu masih tiada jalan penyelesaian. Beliau berkata pada sidang media di Ibu Pejabat PN pada 3 November. Turut hadir Setiausaha Agong PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Mengulas lanjut, beliau berkata pihaknya juga tidak akan meneruskan rundingan atau permohonan mendapatkan peruntukan dengan kerajaan lagi. Berikutan perkara itu memang dijanjikan dalam manifesto Pakatan Harapan. TPM2 yang dikatakan diberi mandat oleh PMI untuk membincangkan peruntukan ini. Apa yang diminta daripada TPM2 ini ialah supaya pihak pembangkang menulis surat kepada mereka memberikan jaminan-jaminan tertentu dan sebagainya, yang mana setelah kami bincang itu tidak sepatutnya berlaku. Semasa Kerajaan Perikatan Nasional dulu di bawah Datuk Seri Ismail Sabri, kerajaan yang offer kepada pembangkang untuk datang sign MOU yang disediakan di posisi bersama kemudian diberikan, tak ada masalah apa-apa. Bincang. Ini kenapa pula kita yang perlu hantar surat seolah kita memohon dan kita memberi aku janji tertentu, tak perlu. Jadi itulah stopnya. Kita kata we are not going to write in anything to the government with regard to peruntukan ahli parlimen. Lagipun itu adalah janji dalam buku manifesto mereka, peruntukan sama rata. Tetapi PMX ni dia twist. Dia kata tak bermakna tak beri. Dia beri dalam apa ni di parlimen tertentu berapa projek. Itu bukan isunya. Ini peruntukan kepada ahli parlimen yang diberikan sebelum-sebelum daripada ni. Jadi ini pun satu lentong lah. Lentong.